Da. Africa. Kau dah cakap guna apa? Ha? Bawa Mary tu. Mary bawa! Mama! Depan Mama! Nice one lah, tiga ni. Top move. Kau guna apa lah rekod? Top B tiga. G-Force experience. Oh, macam aku guna lah. Kau guna kan? Mesti special tapi PC kau. Eh, apa? Kau tak ada lah. Windows 10 kan, kena pakai kan? Haa, Windows 10. Kenapa nak ambil Windows 10? Easy lah. Senang. Misal aku pun nak rekod. Babi lemah boleh minta macam-macam je. Boleh main? Ya, tunggu. Dah mati lah. Say, dia set lah, Nat. Sekejap. Eh, tangga dia. Tangga top. Top itu pun ada. Buki lah lagi. Tak ada. Jom. Ya, aku dah stop pakai SMG lah. Eh, mantap. Dua bawah Mary. Dua top. Mary top, Mary top bawah. Makan kau. Dua. Okay. Eh, top please eh. Mary mama. Ni tolong. Mari bawa. Nasib. Accomplished. Tak jadi dia sniper tu. Rock and load. Alah. Slow dulu eh. Dia pergi A. Hai, dekat buka window. Buka window lah. Tak. Buka window. Bot, bawa dua. Kanan. Bawa kau satu, bawa kau. Nice lah, bos. Last tadi kat slope. Slope ke Mary? Slope tadi, last scene. Slope kat mana? Slope. Okay. Last scene aku tak tahu dia pergi mana. Ya, aku buat view, yap. Mary tu team, oi. Kau tengok slope. Mary tak ada sial. Eh, macam kat respawn dia. Respawn clear. Tak boleh nak buat view. Change je. Kau duduk sini je. Boleh buat view ke? Dah. Saw dulu. Saw tiga. Tau tiga lah. Duit lah, satu masuk. Ada. Osma, kiri. Tegui. Nice. Headshot. Last ni selalu main cap ni lah. Slope. Atau main retop lah. Depan weh, depan bos. Depan tak. Gas.
kargo satu. Ya, yeah, aku nampak. Kargo last. Ah, kita boleh kereta tu. Bos, depan kau bos, go. Nice. Kau bodoh, saya main ni. Ni kalau kompi aura dia macam. Ha? Kalau kompi aura dia macam. Ha? Kalau kompi aura dia macam tu. Macam. Yalah, pap. Tekan Nero. Belakang store dia. Belakang store dia. Dua. Dia keluar. Tolong. Oh, tolong eh. Dia masuk ada, Sen. Eh, tu. Amin. Dia masuk satu. Mana, Amin? Bapak padi. Polis kau, Ben, Amin. Tuan sampah. Jauh pun sotnya. Tuan ada claymore. A bomb has been planted. Eh, satu van, satu kotak tau. Kotak ujung. Duduk depan kau, bos. Betul. Bom ni bom. Jaga ya paling bom. Dia aku dah tenang lah. Dua lah. Ya elah. Go. Jangan tunggu lama-lama. Set. Mana bos? Ada air. Spawn dia satu. Alah. Spawn dia. Bawa tangga. Bawa tangga best je. Bus stop atau? Depan. Depan ke satu sana. Di. Kiri. Kiri ya? Ha, ikut. Tengah ni. Tak ada. Macam menipu. Ni. Ah, tak itu. Eh, babi dah jauh dia. Tak itu. Buat bagi bos, aku jaga bestat. Ya, okay. Eh, patak mak kau sakit lah, sial. Bas aku. Bas dah. Hai, body aku. Oh. Zed, depan lah, sebelah kiri kat depan batu tu. Kau turun je depan batu, haa tu. Haa tu. Sebelah kiri, depan batu tu. Ada bedok satu, bang satu. Bos, sebelah kau bos. Kiri. Kiri dapat. Dekat van. Kiri kau. Dekat van. Tapi kiri kanan. Bang satu, bang bos. Bang ada bedok, bang ada bedok. Kau sik. Dalam sikit. Tak sik kolo eh. Dah make it. Eh tu, tuan apa? Eh tu depan kau, tol dengan tol sampah. Tol. Alah, babi lah. Eh, Kak Gur, orang datang. Waduh, tiba ya, asyik mati. Double door satu, bus dua, bus tiga. Double door dua, pos satu. Bos, kiri kau dua. Wah, tahu lah yang boleh nak keluar. Mana? Mana? Eh, depan kau semua. Mana bos? Dekat tangga. Tak mati. Babi lah, Sri. Mana? Dekat dalam top ni satu. Bawah top. Eh, ni pos satu. Z, depan kau Z, dekat pos. Eh, tangga dia. Double door tuan, depan kau. Pos. Nice. Eh, kat respon dia satu. Pos free. Eh, jangan mabar. Gek. Mana dek atas? Ni boleh dek.
Eh, last last tadi kat ni apa? Post. Last kat post tadi. Apa set tak duduk di situ? Luar-luar. Zek, Zek, kau duduk kat top, top dia. Kau duduk belakang dinding, belakang dinding. Aku boleh tengok kan. Aku duduk belakang dinding. Biar aku tak down tu. Aku tengok Didi eh, aku tengok Didi. Sini Didi, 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 Didi last, Didi last. Dia mana tak? Eh, Didi last. Dah sama. Headshot. Oh, pergi top lah. Entah, entah, gibi, gibi. Gibi eh. Nero satu eh. Tolak. Mid, mid, mid. Eh, top dia satu, top dia satu. Top dia dua. Weh, pelotak dia. Eh, tangga, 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 top, tangga, top. Macam backstep satu ni. Backstep, backstep, backstep. Baik. Ada ni kat tengah. So, aduh, tak apa. Cantik je, cantik. Oh, gila lah. Yelah, pergi B ni. Lag je lah, kau jangan marah. Aku pergi B juga eh tadi. Marah aku kenapa? Sakit sial, guys. Satu tol free. Bus stop, bus stop, bus stop, bus stop, bus stop. Dia nampak kau tu bawah, bus stop. Bro, bus stop. Bentang. Gantry, gantry, gantry. Babi kau keluar shot. Alay. Gentry je dia. Ah, dalam, dalam, dalam. Sen, sen, sen. Depan kan? Baik. Gentry, tu tribok, tribok. Tribok sen. Dah. Tolong sen tu. Set apa? Set, set, set. Kata apa? Kata apa? Kata apa? Hmm. Oh dia aku lah. Pergi respon dia. Set lah, set lah. Set lah. A bomb has been planted. Okay, saya pergi ni eh, Mary. Eh, Mary, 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 Mary. Retalk ke? Ada step tadi kat sini. Yang udah low. Ada yang udah low, yang udah low, low lagi tu. Dia tunggu make it tu. Dia tunggu make it. Eh, dekat kau tu. Amin. Mission accomplished. Eh, jaga pun, jaga pun, jaga pun. One yeah, down. Yeah, boy. Aku semua suit ni senang lah. Eh, dekat ni. Didi, Didi. Bastard, bastard, bastard. Bastard, bastard. Nice. Aku tak reload. Last body aku eh. Last body aku. Nice lah. Babi nak kena serius semua beli. Siapa rotate betul lah. Jom, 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 jom.